Hari ini kita akan cuba kawasan Happy Cover. Lama sudah bertapa, hari ini kita mau cuba. Hari ini pakai reel Daiwa Zillion TDW HD 6.3 braided 50 pound. Rod pagi ni kita pakai Daiwa Black Label 1430. Umpan pagi ni kita pakai Daiwa Stitch Popper. Tengok macam mana perginya Daiwa Stitch Popper ni. Yes. Okay, we cover. Yes. Yes. There was this popper frog. Oh, hard one. Tahan saiz dia. Di sana saya dapat. Yes. Alhamdulillah. Cantik hookup ya. Yes. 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 Yeah. Yes. Daiwa Stitch. Daiwa Stitch Frog. Yes.